Jumping. Okay, girl. You need not to get caught. Because car is not involved. What? Who is car? Car, girl. You don't know anything. Huh? Why would I hell? What? Huh? Jump the video. What are you doing? Tu gua itu terma, tu gua kita nak kuda kuda. Ata be macam mana? Kau ambil buih ni. Kau anda. Ya nu pernah mana pagal? Wah ini saja orang ini saja. Kau, mana? Kau jangan tahu nak tolak sih jangan tahu ni. Ain sini. Kau bayi bui ni orang ini. Kau bui ni. Ni orang ini. Ram kosti orang sini. आई थी यहाँ बुनो अरे मम्मी आ रही बने रहे अरे बुनो आ रही बने रहे ओए ओए यार चिया चिया चढ़ चढ़ अभी ठंडे लो आड़ पुंडे Kau ni? Kau tu jauh kau je dia ni kan? Mana pasar kan tu? Kau tu?